Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Tuan-tuan, tolong share, tolong like, tolong subscribe. Berkenaan dengan hadi. Kan, berkenaan dengan hadi kalau kita tengok. Uh, ada yang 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 kata bahawa sebenarnya kenapa nak kena tukar? Kenapa nak kena tukar pas? Kena tukar kepimpinan hadi awang? Kan? Ini persoalan yang lain. Kenapa nak tinggalkan Uh, Hadi Awang sedangkan prestasi Hadi Awang terbaik kita baca eh Takiuddin PAS catat prestasi terbaik di bawah pimpinan Hadi PAS menganggap pencapaian mereka di bawah Hadi adalah yang terbaik pernah dicatat parti itu berbanding tokoh lain sebelumnya justru itu Susah Agong PAS tidak ada sebab mengapa parti itu menukar pimpinannya seperti dicadangkan oleh DAP Lim Kit Siang semalam baik Tu oh, saya agree true huh? saya agree bahawa di ke bawah kepimpinan Hadi sebenarnya PAS telah mencapai satu uh, satu pinnacle, satu satu orang kata satu keadaan di mana mereka menang kerusi dalam jumlah yang banyak. Nah, adakah kerana PAS itu telah berjaya dan matang di dalam politiknya sehingga berjaya memenangi hati rakyat? Jawapan dia tidak. Sebenarnya tidak tuan-tuan, bukan sebab itu. Bukan sebab karismanya Hadi Awang, bukan sebab hebatnya PAS dan perjuangan dia bukan. Dia sebenarnya macam ni, saya ceritakan eh. Kelebihan Hadi Awang adalah saya summarizekan dalam satu frasa. Dia adalah seorang yang tidak takut menggunakan satu perkataan yang saya satu falsafah yang saya namakan sebagai matlamat menghalalkan cara. Ini Hadi Awang. Saya boleh katakan Hadi Awang adalah seorang pemimpin yang tidak takut menggunakan satu falsafah Niccolo Machiavelli Nic di dalam buku The Prince, the ends justify the means. Matlamat menghalalkan cara. Bagi Hadi Awang, yang penting kita kerajaan, yang penting kita menang. Bagaimana kita menang itu tidak penting. Saya bagi contoh pada tahun 1980-an, beliau boleh mengeluarkan satu fatwa mengatakan politik suku, agama suku itu adalah kafir. Dan UMNO itu mengamalkan politik suku, agama suku. Dia tak kata UMNO itu kafir. Tetapi kenyataan tersebut, bila dia relate dengan UMNO, Orang boleh buat conclusion. Matlamat menghalalkan cara. Berlaku peristiwa memali. Matlamat menghalalkan cara. Kemudian kita dapat lihat years later bila uh, bila uh, arwah Allahyarham uh, apa Tuan Guru Nik Aziz menjadi presiden pada tahun 2008 lagi bila menang lima negeri UG Unified Government adalah saranan daripada siapa? Adalah idea daripada siapa? Daripada Hadi Awang. Pada waktu itu sudah ada ura-ura supaya PAS bergabung dengan AMNO. Sedangkan pada waktu itu PAS bersama dengan Pakatan Rakyat, bersama dengan DAP, bersama dengan PKR pada waktu itu. Tetapi sudah ada movement untuk supaya PAS menarik sokongan daripada PR dan mula menyokong AMNO di negeri-negeri seperti Perak negeri seperti Perak pada waktu itu. Antara yang yang termasuklah negeri Selangor dan sebagainya. Tetapi perkara itu tidak berlaku kerana presiden, dia bukan presiden lah, tapi penaung dia masih lagi pas pada waktu itu di bawah Tuan Guru Nik Aziz. Dan juga masa itu pimpinan-pimpinan seperti Mat Sabu, seperti apa kata Dr Zul, Mujahid Yusuf Rawa dan sebagainya. Yang sekarang ini berada di dalam di dalam amanah. Uh, Ustaz Ahmad Awang dan sebagainya Sekarang ini ber berada dalam amanah Sehinggalah bila tuan-tuan 2015 Pada 2015 Pada waktu itu Meninggalnya dia, tuan guru Nik Aziz eh, Pada awal Sedangkan Unifad Government ni Sudah cerita tu dah ada sebelum itu dah Sampai tuan guru kata Siapa yang tuan guru uh, Nik Aziz kata Siapa yang dah buat cerita Aku ludah muka dia dia kata Habis kurang macam tu Kita kena kerjasama dengan uh, Apa Puak-puak bukan puak Tapi tim-tim kita ni Kita kena ada setiap kawan meninggal sahaja Tuan Guru Nik Aziz pada awal 2015, hujung 2015 bila naik, apa orang kata, dia masih lah presiden, dia memang presiden. Tetapi masa tu Tuan Guru sebagai musyidul am. Bila tak ada Tuan Guru, geng-geng amanah tertendang keluar, 2015 hujung pecah Pakatan Rakyat, tidak ada lagi Pakatan Rakyat pada waktu itu, PAS menarik diri dan akhirnya bekerjasama dengan UMNO. So, matlamat menghalalkan cara. Dia bukan nak bekerja dengan, sama dengan Amno tu sebab dia nak bekerja sama dengan Amno Bukan sebab Melayu, bukan sebab Islam. Tak. Sebab dia matlamat dia adalah untuk menang dan berkuasa. Cuma dia tak sangka bahawa pertandingan tiga penjuru itu, sebagaimana Rafizi kata dalam Invoke, sebenarnya bukan mengu, me, dalam kiraan kepala mereka kalau tiga penjuru boleh menang. Rupanya tiga penjuru kalah. So, pada tahun 2018, BN pun kalah, PAS pun kalah. Tetapi, adakah Hadi Awang ber, berpuas hati? Tidak. Perancangan terus dibuat untuk menjatuhkan lagi kerajaan. Sebenarnya, syaratan 2020 itu bukan baru, bukan accidental. Dia sudah dibincangkan seawal 2018. Kenapa, tuan-tuan? Antara pemain pada tahun 2018 adalah Azmin. Pemain 2018, sorry, 2020 yang menjatuhkan ke kerajaan adalah Azmin. Kita kena ingat pada tahun 2015, penubuhan Amanah dan Pakatan Harapan 2016 yang menghalang penubuhan Pakatan Harapan, yang menolak penubuhan Pakatan Harapan, yang menidakkan penubuhan Pakatan Harapan, antaranya adalah Azmin Ali. Dan the gang lah. 25 orang menandatangani. Pada masa itu, minta Kak Wan, Wan Azizah, dipecat sebagai presiden kerana membelakangkan PAS. al kata, kita tak boleh bergantung lagi kepada PAS. Kita tak boleh rely kepada PAS. Azmin masih nak dengan PAS. So, bila dia naik dan akhirnya dia berjaya menyusup melalui jalan Mahathir, dia merancang perancangan dengan PAS pada waktu itu untuk menjatuhkan kerajaan. Dengan UMNO, dengan PAS, terutama dengan PAS. Sebab kalau kita kena faham, hubungan di antara Azmin dengan Amno bukan melalui Azmin dengan Amno saja. Dia melalui PAS. Dan akhirnya 2020 kerajaan tumbang. Malah Hadi sendiri mengeluarkan dalil mengatakan tebu atap dia kata. Tak salah. Tak salah tebu atap. Sebab kerajaan ini kerajaan yang tak betul, kerajaan yang tak Islamik, kerajaan yang tak cukup Melayu, maka tak salah kita mempertahan dan merampas negara untuk mengislamkan Matlamat menghalalkan cara, betul? Sekali lagi, akhirnya, bila berlaku mufakat nasional pada waktu itu, sebelum itu mufakat nasional, bila jatuh kerajaan, matlamat menghalalkan cara, UMNO dah lemah. Bila UMNO lemah, instead of bekerjasama dengan UMNO dan menyokong UMNO, dia sokong bersatu. Kita tengok PRN Melaka, PRN Johor. Pada waktu itu, siapa lawan siapa, tuan-tuan? Pakatan Harapan, lawan Perikatan Nasional, lawan UMNO Barisan Nasional. So, Pakatan Harapan Perikatan Nasional pada waktu itu adalah bersatu dan juga PAS. So, di mana kesetiaan PAS pada UMNO? Sebenarnya PAS tidak pernah setia pada UMNO kerana Melayu kena Islam. Bukan. Dia yang penting kesetiaan mereka adalah pada matlamat mereka asalkan capai matlamat mereka menjadi kerajaan, asal matlamat mereka mencapai mereka menjadi menjadi menteri, timbalan menteri dan sewaktu dengannya, bagaimana cara mereka melakukan itu tidak penting. Adakah dengan cara khianat, adakah dengan cara cara sabotaj, adakah dengan cara nak jatuhkan kerajaan, dengan cara tebuk atap, itu tak penting. Yang penting, mereka jadi kerajaan. Walaupun mandat rakyat tak mandat rakyat, lantaklah. Yang penting, mereka jadi kerajaan. So akhir yang kita nampak sekarang ini, sekarang ni cerita dia apa tuan-tuan? Masih lagi cerita nak tebuk atap. Kalau kita ingat, masih lagi cerita nak tebuk atap tuan-tuan. Sampai sekarang Hadi masih lagi bercerita nak tebuk atap. Jadi kesimpulan dia apa yang saya nak cakapkan dekat sini? So, dakwaan mengatakan Hadi terbaik pas di bawah Hadi betul. Saya setuju. Tapi terbaik dia di bawah Hadi kerana Hadi sanggup menggunakan apa saja cara termasuk cara mengkhianati cara yang di, dilarang oleh Tuhan oleh agama khianat tuan-tuan cara khianat kawan khianat apa bekerjasama dengan musuh untuk khianat kawan sendiri tak apa tebuk atap tak apa yang penting matlamat mereka tercapai itu beza dengan tuan guru ni aziz beza dengan tuan guru ni aziz ni aziz tuan guru ni aziz dia tak gunakan cara itu termasuk fitnah tuan guru haji hadi ni dengan geng-geng dia sanggup fitnah pun tak apa Sebutkan akta hasutan pun tak apa. Janji matlamat mereka tercapai. Jadi disebabkan oleh ini, tuan-tuan, saya setuju. Bahawa kenyataan hari ini, bahawa di bawah Hadi memang memang antara yang terbaik adalah di bawah Hadi. Saya setuju dengan kenyataan itu. Cuma saya kata saya tambah sikit. Ia berlaku kerana Hadi adalah seorang yang sangat brutal. Kalau kita ingat, kita ingat Mahadi itu brutal dalam politik, tuan-tuan. Kita kena ingat, anak murid Mahadi adalah Hadi Awam. Hadi Awang pun lagi brutal. Tapi tak boleh lawan Tok Guru lah. Tok Guru dia sangat brutal. Hadi Awang tu lagi brutal. Beza dengan Mahathir. Mahathir ni dia buat kerja sendiri. Kita nampak dia yang buat. Hadi Awang dia tak buat tuan-tuan. Dia tak buat nampak depan mata. Maksud saya. Dia bawa belakang orang lain yang ditonjolkan dekat depan.